Dia ada fakta yang tidak saya betul. Saya harap Perusi. Yang lain-lain itu seperti saya sebut. Menteri. Saya ada tanpa jawapan Menteri. Pada Menteri. Menteri kata untuk tahun ini belum dilantik. Berani tanggung, berani dibuat. Jawapan. Berani tanggung, berani dibuat. Perusi. Boleh kata belum dilantik. Ini adalah Pak Perusi. Pak Perusi. Tidak ada Tanjung Malim. Tak, Pak Perusi. Salahnya ialah bahawa Pak Perusi. Pak Perusi. Malaysia 3 bilion. Pak Perusi. 230. Menteri memesongkan Dewan, Tuan Perusi. 300 untuk Kepala B43 Anggaran Perbelanjaan Mengurus 2021. Jadi sebahagian daripada jadual hendaklah disetujukan. Standing order. Alih-alih yang bersetuju kata Standing order. Standing order. Tuan Perusi. Dah minta belah bagi Tuan Perusi. Dah bertuju. Kira. Tapi sebelum itu Tuan Perusi, standing order. Saya nak kira belah bagi dulu. Belah bagi dulu. Ya, kira belah bagi dulu. Standing order dulu untuk Tuan Perusi. Okey. Alih-alih yang berhormat, oleh sebab lebih daripada 15 orang bangun, maka mengikut peraturan mesyuarat 464, saya memerintahkan supaya satu belah bahagian diadakan sekarang. Tuan Perusi. Sila bunyikan loceng selama 2 minit. Tuan Perusi, standing order dulu. Saya buat belah bagi dulu. Okey, thank you. Sir. Majlis bersidang semula sebagai majlis mesyuarat. Alih-alih yang berhormat, keputusan undian untuk Kepala B43 adalah seperti berikut. Bersetuju 106. Tidak bersetuju 96. Tidak hadir 18. Tidak hadir 18. Good try. 18-0. Try again. Dengan itu, Kepala B43 jadi sebahagian. Backdoor government 80-0 pun tak apa. Alih-alih yang berhormat, masalah seterusnya Abang Mat dah biasakan kosong bahawa perbelanjaan tetap, di bawah 80 lah apa? Ada majoriti 43 Anggaran Perbelanjaan Pembangunan 2021 hendaklah diluluskan. Alih-alih yang bersetuju kata bersetuju, yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih suara bersetuju, maka perbelanjaan di bawah Kepala P43 jadi sebahagian daripada Anggaran Perbelanjaan. Steady Abang Mat. Tuan Speaker. Majlis Tuan Speaker bersidang semula sebagai majlis mesyuarat.